Baik, projek pembinaan terusan tiruan di Kemaman, Terengganu dijangka bermula Januari tahun depan. Ia bakal meminimumkan kesan banjir di daerah tersebut, khususnya beberapa kampung di Bandar Cukai. Sungai Tiruan sepanjang 88 km itu merentasi Paman hingga Tasik Bungkus Ibu. Ia yang bersaiz 250 meter lebar dan 2 meter tinggi memakan kos RM300 juta. Projek dijangka siap dalam tempoh 2 tahun. Purata hujan turun ialah 3,000 mm yang dijangka oleh GPS. Tahun ini dijangka 3,400 hingga 3,500. Setahun. Dan setakat ini dah hampir 2,000 mm hujan dah turun. Dan setiap kadar hujan turun dalam sehari sekitar 80 mm. Tapi kalau dalam masa sehari ataupun kurang pada sehari hujan turun 300 hingga 400 mm, dia akan jadi macam gunung jerai lah. Dia akan jadi banjir kepala air lah. Beliau ditemui selepas mengagihkan barangan keperluan banjir di Pangkalan Hadapan Pulau Redang. 4 tan makanan asas dihantar sebagai persediaan menghadapi bencana di pulau itu.